nak upgrade CCTV ni, ada time frame dia tak? Kita ada kemudahan CCTV di seluruh kawasan sekitar Kuala Lumpur. Kita ada 5,000 CCTV ya. Dan di dalam CCTV ini telah banyak pun features yang boleh kita boleh lihat segala illegal activities yang dijalankan oleh masyarakat di dalam kawasan Bandar Kuala Lumpur. Parking, illegal parking ataupun parking yang tidak mengikut peraturan, illegal hawkers, peniaga-peniaga yang menjalankan perniagaan di kawasan yang tidak dibolehkan, termasuk menggunakan petak kuning dan lorong bas. Cumanya sekarang ini, saya akan berbincang dengan pihak Jabatan Siasatan dan Pengongkosan Trafik, termasuk pihak DPKR, dan mendapatkan nasihat serta pandangan perundangan dari segi perundangan daripada penasihat undang-undang, termasuk Jabatan Peguam, Jabatan Peguam Negara, untuk melihat apakah pendekatan untuk kita mengeluarkan saman melalui melalui bukti yang kita kemukakan melalui tangkapan CCTV ini. Kerana CCTV kita boleh dapat tangkap ataupun shoot gambar kenderaan dan sebarang illegal activity secara tepat. Apa yang kita nak lakukan sekarang ialah melalui bukti itu boleh kita keluarkan saman kepada mereka-mereka yang melanggar peraturan ini. Ini adalah kerana untuk membantu dan juga meneruskan segala usaha bagi educate, memberikan pendidikan kepada mereka yang suka langgar undang-undang, kepada mereka yang tidak mementingkan diri sendiri tanpa memikirkan masalah ataupun kesakan yang mereka sumbangkan dan menyusahkan masyarakat keseluruhan. Kerana itu, perkara ini apabila kita telah putuskan, maka perkara ini akan kita teruskan serta-merta, dan ini adalah merupakan tindakan penguatkuasaan yang berterusan. How effective is this CCTV? Our CCTV is now, at this moment, our existing CCTV, kita ada 5,000 ya, seperti yang saya sebut. Dan CCTV ini kita ada command center. Kita melihat segala bentuk pergerakan yang seperti saya sebut di dalam bandaraya Kuala Lumpur. Cumanya sekarang ini dalam soal peruntukan undang-undang, adakah dibolehkan gambar dan juga buahan bukti melalui CCTV ini dijadikan sebagai satu bahan bukti untuk mengeluarkan saman? Kerana kita akan berhadapan dengan mereka-mereka yang membawa kes-kes saman melalui, seperti ini ke pihak mahkamah. So kita akan bersedia dalam soal perundangan dan sebagainya. When are you going to start this? Soon. CCTV kita dah ada. No, I know. But it's not effective. You ada banyak gambar-gambar orang buat salah. Tapi yeah, enforcement is also there. This is not to say that our CCTV is not effective. But the most important for us is how are you going to enforce penguatkuasaan? Exactly. Saya selalu menyebut bahawa saya percaya kepada penguatkuasaan untuk educate people, masyarakat bagi mengikut peraturan dan disiplin yang telah kita tetapkan. Kan itu macam operasi pada pagi ini, kita ada law kita, Akta 333 Jabatan Pengangkutan Jalan 1987 yang boleh dikenakan di bawah 70-4, di mana boleh didenda maksimum 1,000 atau penjara 3 bulan atau kedua-duanya sekali. Ini mungkin tidak menjadi satu penguatkuasaan ataupun tindakan popular, tetapi ini perlu dilakukan bagi mengurangkan ataupun bagi once for all, bagi membolehkan netizen ataupun public aware bahawa mereka telah melakukan kesalahan jalan raya yang menyumbang kepada kesesakan dan memberi kesusahan kepada rakyat. Dan itu bila kita buat operasi macam ini, dia akan menyumbangkan juga kesesakan tambahan. Untuk mengelakkan itu, maka kemudahan CCTV yang saya sebut tadi akan kita mulakan setelah semua kajian kita jalankan.